On the right side, the state government has built a recreational area that features a ribbon instead of a fountain. During nighttime, visitors can enjoy the sense of their lives without their musical instruments. Besides the recreational area, it is one of the oldest marketplaces known as Fountain Tower. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats would walk through days supplying fresh fish to the market. Harapan tuan-tuan dan puan-puan adalah sebuah jambatan yang dikenali sebagai jambatan pantun. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan bawah rumah. In front of the booth, there's a booth known as Pantua Hill. The stage has been decorated with colorful lights to brighten the river street and give a beautiful scene to everyone. Selepas melepas jambatan Hangtua, di sebelah kiri terletak Dewan Hangtua. Dahulunya Dewan Hangtua digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hangtua telah dimajukan dan dikenali sebagai Hangtua Mall. After the Hangtua Bridge, on the left is Hangtua Hall. Long before, Hangtua Hall was used as a discussion hall and meeting place for the state government. Today, the building surrounding Hangtua Hall has gone an extensive development that is now known as Hangtua Hall. After the Hangtua Hall, you will find an old cinema with similar statues of him. This cinema of Bridges from 1960 to 1990, now the cinema has been converted to a bridge that has not been found. Jalan Sri Ali di sebelah kiri sungai ini dahulunya ialah tapak lama rentian Bus Express yang kini telah dipindahkan ke Melaka Central. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan Taman Tema. Tiga tarikan utama di Taman Tema ini adalah Ferris Wheel, Pirate Ship dan Rumah Hantu. On the left side of the river is Jalan Sri Ali. The interior is utilized as the interstate park before it was shifted to Melaka Central. Today, the area has been converted into a recreational park for public. Among the attractions are the ferry pier, pirate ships, and hunting houses. Pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi menyesalkan tumbuhan ini memandangkan ia terhambat menghalang pasukan kepimpinan dan gelap. On the right side of the road, the room of Manchester. This area is a natural habitat for the state government has given the right to preserve the state. We have to do that erosion of the river. Thank you.
sebelahan Taman Kema terdapat kampung moden terletaknya pasar besar Banjar Lan. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru iaitu di Batam. Tetapi pasak dan boleh dialihkan pada bila-bila masa dan lantainya diperbuat daripada batang riba. Ini juga pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persendirian oleh pemiliknya Datuk Haji Hasim dan Datuk Demang Haji Abdullah. Di sini para pelawat boleh melihat para sifat kaya, tenunan Melayu, perabot dan sebagai jenis hingga selam. Masuk adalah persendirian. Kampung ini telah hidup sejak awal tahun 1920 dan diberi nama Kampung Motor. Sepertinya dengan nama Sepuluh Jaya Tani pada masa itu di Bina Semoga. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab untuk bermain dan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka dan Kampung ini, yang mana tapak Kampung Motor saat ini adalah satu kawasan lain. Menurut sejarah, Taubel ini bekerja sebagai menadi, iaitu orang yang mengendalikan perahu sesing atau nadi bagi mengangkut barang dan kapal atau pengangkat. Manakala kaum wanita pula menyiat daun sikut lupa untuk dibuat roh. Ini Kampung Motor juga dikenali sebagai museum hidup, yang mana kerajaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk mengesahkan cara hidup tradisi secara kebentuk rumah seperti asal. Segala kerja pemeliharaan dan pemeliharaan rumah-rumah tradisional ini ditanggung oleh pihak kerajaan negeri. The preservation and storage of the state government.